Sungai Anak Bukit and Sungai Kedah. The place is located behind this museum negeri Alor. So let's go and have fun, right? Yes, Zachary. Hello. Yeah, hello, hi, YouTubers. Welcome. We are going on the boat river cruise. Okay. Ticket. 3, 4, 5, 6. Here we go. Tak nak kena step. Pijak. Sini pun letak lah. So, saya nak mengucapkan sebagai macam saya bertuah lah sudah untuk perempuan sebagainya kita datang ke terus dekat Sungai Kedah. Dekat sini, yang sebelah kanan ni lagi satu. Perasan tak dia yang duduk ni macam kita duduk kat stadium tengok bola ke apa kan. Dulu-dulu ni, mereka kalau ada macam aktiviti macam lumba apa, perahu ke, ada lumba tongkang ke. So dia memang ni lah, mereka akan ramai orang akan duduk kat sini, mereka akan tengok. So semua aktiviti yang macam mesti. Dia macam buat itu ni. Sebab apa? Mereka nak confusekan mereka punya musuh. Contoh antara musuh dia orang ialah satu, ular. Yang kedua, macam biawak. Dan lain-lain yang apa ni, haiwan yang ancaman dengan dia lah. Sebab apa? Dia pun nak kelirukan mana satu rumah mereka. Maksudnya kalau dia masuk nombor 3, tapi rumah dia nombor 1. Ya, sebentar. Apa bak? Start pada B. Okay, now we are returning back to where we come from. So, kita patah balik. Sampai sini sungai. Kita akan ada lagi 2 biji bot nak sampai. Yang tu kita akan buat boleh lepas lah pada jambatan. Sebab yang tu ni just now we saw an otter. So yang tu kita akan buat. Tapi dia pun dah tahu ayam tu kena dekat mana. Dia orang tahu juga sampai. Okay,
Okay. Time to go. Say thank you. That's Studio Road. Das Studio Notes. Please subscribe to our channel.